Pembentangan bajet mini berkaitan emolumen dan gaji penjawat awam akan dibentang pada sidang Dewan Rakyat yang bermula 19 Disember ini. Menurut Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, bajet penuh bagi tahun 2023 pula dijangka dapat dibentang satu atau dua bulan kemudian. We are going through the process anyway because the government will table emoluments budget, I think, in the next sitting, and then the full budget will be tabled maybe in a matter of 1 or 2 months after that. Dewan Rakyat dijadual bersidang selama 2 hari bermula 19 Disember.